Terima kasih kenapa gila Datuk bangsa maju pengerusi. Dan tak sihat Omar. Saya amat tertariklah dengan jawapan yang diberi oleh Timbalan Menteri tadi pagi tadi mengenai dengan soalan saya, di mana saya menanya Kementerian Pengangkutan bahawa mengapakah Asia diberi hak keistimewaan untuk berhutang cukai lampangan terbang airport tax 65 juta. Dan jawapan beliau adalah, untuk makluman, AirAsia tidak pernah diberi sebarang hak keistimewaan berhutang cukai lampangan terbang airport tax banyak 65 juta. Ini dia telah, kementerian ini telah itu dah mengakui hak bahawa utang, ada utang airport tax 65 juta ringgit. Ini kalau tidak ada hak keistimewaan, kenapa tidak ambil tindakan daripada tahun 2002? Ini bermakna bahawa di penasihat undang-undang kementerian ini tak guna, lawyer buruk semua. Timbalan Menteri saya tahu bukan salah beliau, ini salah pegawai. Kasih saja, tulis apa suka-suka semenang-menangnya, tak tengok apa-apa. Menteri pun nak kata buta huruf pun tak, tapi dia terpaksa kena jawab begini. Tak malu ke? Kementerian semua, pegawai sini semua apa? Gaji buta. Ini sudah jelas. Ini sudah jelas bahawa penasihat undang-undang ini, Kementerian Pengangkutan ini tak guna, tak berwibawa, tak berprofesional. Kerana dia pilih kasih. Bila Pelangi Air yang dimiliki oleh Kerajaan Terengganu masa itu di bawah tu Kerajaan PAS, utang airport tax 2-3 juta ringgit terus landing right-nya ditarik balik, dibatalkan terus, hampir Pelangi Air tu kena gulung tikar mati terus. Tapi AirAsia boleh utang sampai 133 juta ringgit daripada tahun 2002, 7 tahun dah, baru September ni baru dibayar. Bayar pun dengan diskaun. Apa diskaun? Airport tax ni telah dibayar oleh rakyat, oleh pelanggan secara cash, tunai. AirAsia ni sebagai collecting agent saja. Tetapi mereka tak bayar. Ini telah satu bukti yang jelas bahawa ini telah satu kesalahan pecah amanah, criminal breach of trust. Apa tindakan? Tak ada. Kasih diskaun. Padahalnya Kementerian Pengangkutan mesti ambil tindakan untuk charge interest, holding cost, seperti jadi satu loan kepada AirAsia supaya mereka boleh main lagi. Pergi sponsor sini, sponsor di Amerika, pasukan football, sponsor F1, airport tax tak bayar. Menteri, Timbalan Menteri sila sedarlah. Kementerian untuk menjaga kepentingan rakyat, bukan jaga kepentingan AirAsia. Ya, ini saya tak boleh terima lah ini. Dan juga mengatakan kalau dia bankruptcy, aset-asetnya akan dipegang oleh OA dan sebagainya. Kita tahu, saya juga peguam juga, saya tahu. Tapi yang pentingnya, pelanggannya, wang yang dibayar semua hangus. Akhirnya mungkin satu sen tak ada. Yang kita naknya, saya tak peduli. AirAsia nak buat apa, saya tak peduli. Asalnya kerajaan jangan guna wang untuk bail out jikalau AirAsia tak boleh menunaikan obligasi kewangan mereka dalam setahun lagi ke dua tahun lagi. Saya khawatir kenapa apa? Semua airline dalam dunia mereka scale down operasinya. Tambahan itu tu order itu kapal terbang pun cancel. Tetapi untuk AirAsia lagi banyak dia order kapal terbang, 150 kapal terbang Airbus. Ya. Bukankah kita takut? Tiger Air di Singapura bawa SIA. Mereka tak ada wang, mereka ada banyak wang. Tetapi mereka scale down. MAS pun scale down. Low cost airline kita sudah nampak di Amerika
Kingfisher bankrupt. Di India, 3 syarikat low cost bankrupt. Baru-baru ini di Hong Kong, Oasis bankrupt. Jangan kata Asia ni immune by this problem. Sedangkan mereka masih expand lagi banyak. Yang saya khawatirnya, expansion ini bukan untuk business. Expansion ini nak buatkan syarikat Asia ini lagi besar, supaya kalaulah ada masalah kewangan, kerajaan perlu bail out, menggunakan wang rakyat untuk bail out. Itu yang kita nak berhentikan. Itu yang kita nak beri nasihat kepada Timbalan Menteri. Kita tak mau nampak bail out. Kita sudah ada banyak bail out dalam negara ini, gunakan wang rakyat. Kita sekarangnya diberi amaran kepada kerajaan bahawa model, modus operandi dan model perniagaan Asia ini guarantee akan masa maju. Tak lama lagi. Minta laluan. Ya, sila, sila. Cepat. Datuk Speaker, Datuk Pengerusi, saya minta penjelasan daripada Wangsa Maju. Adakah airport tax ni sama seperti service tax cukai perkhidmatan yang dikenakan kepada peguam dan pemberi-pemberi perkhidmatan yang lain, di mana wang itu sebenarnya sudah pun dikutip dan taklah dibayar terus? Bermakna dalam kes ini, adakah airport tax tu sebenarnya sudah pun dibayar oleh penumpang dan duit tu sudah ada pun dengan Air Asia? Persoalan dia, apa jadi dengan duit tu? Di mana duit tu disimpan? Kalau kita mengadakan service tax, duit tu kita tak bayar, kita akan dikenakan tindakan oleh pihak berkuasa, termasuk CBT, kerana dianggap pecah amanah sebab duit tu sudah kita collect daripada orang ramai. Jadi adakah perkara ni sama seperti dalam airport tax? Terima kasih. Memang saya setuju dengan YB dari bawah Kulim. Ini satu bukti yang amat jelas pecah amanah. Ya, kerajaan, kita tahu kalaulah kita utang itu cukai pendapatan 5,000, 10,000, heret di mahkamah. Bankruptcy terus kepada rakyat jelata. Ya, kalau kita utang airport itu service tax, mesti itu service tax mesti kena tindakan akan diambil. Tetapi Asia ni kebal daripada tindakan. Apa ini maksud? Apa ini jawapan? Jawapan ini yang tidak standard, langsung malukan itu kerajaan Malaysia kita. Saya harap Timbalan Menteri sila beri nasihat kepada itu pegawai yang belakang tu. Beritahu dia, mereka janganlah buat malu kerajaan. Nak buat jawapan, janganlah buat jawapan begini. Itu sudah terima kesalahan bahawa kita memberikan kemudahan kepada AirAsia oleh kerana ada saham, itu pemegang saham dalam AirAsia ni terlibat dengan tokoh-tokoh politik kerajaan. Yang dululah. Saya dengar tu, dengarnya ada Noni Mahmud yang belakang tu. Noni Mahmud. Ya, semua tahulah. Salah-salah Timbalan Menteri pun tahu. Tapi pura-pura tak tahu sajalah. Ya, sila ambil itu perhatian para ni. Ya, dan beri jawapan kenapa Pelangi Air diambil tindakan. Dan kes Asia ni tak ada tindakan. Dan apa lagi, beri diskaun lagi. Dan kenapa interest tidak dikenakan kepada AirAsia? Ya, itu yang penting. Dan juga saya nak jawapan dari menteri, memberi jaminan dalam dewan yang mulia ini bahawa kerajaan tak akan memberi apa-apa kemudahan mengenai, dan juga akhirnya tak akan bail out AirAsia jikalau mereka dalam keadaan kesusahan kewangan ataupun kena gulung tikar. Itu yang penting. Beri satu penjelasan sini, jaminan. Dan kalau jaminan itu diberi dalam dewan yang mulia ini, dan kita tak akan pertikaikan perkara ini lagi. Ya, memberi jaminan dalam dewan yang mulia ini bahawa kerajaan persekutuan tak akan memberi apa-apa kemudahan dan bail out kepada AirAsia kalaulah mereka dalam kesusahan kewangan. Tak lama lagi. Ya, terima kasih Datuk Ani Petua.